Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain game yang bertajuk The Closing Shift. So game ni betul-betul panas lagi, baru keluar semalam. Game yang dikeluarkan oleh Cilia Art. Tanpa buang masa, let's go. Oh no. Okay, so W, ASD, movement, interact, tap, inventory, shift, run. Okay, I'll be late for work. I should be in my car by now. Okay, so crouch, run. Right, tap. Okay, crouch. Okay, run. Alright. So ini adalah game Cilia Art. Dia crash tadi awal-awal. Aku macam dah cuak dah kan. Kenapa dia crash kan? So everything good lah kot. Okay, everything good. Let's go. Kita probably sebagai pekerja kedai. So let's see. So tu jalan keluar. Ini kita punya baju. Apal dia punya sensitivity dia boleh tahan juga ya. Baru cantik sikit grafik dia kan. So kita adalah seorang pekerja aku rasa. Aku nampak dekat menu tadi ada cafe. Jadi kita maybe kerja kat cafe. Eh, bunyi apa tu? Oh, bilik ni lah. Orang sebelah. Siup punya orang sebelah. Oh, ada telefon. Sekejap, saya punya telefon. Someone phone. Okay. Ni apa? Okay. So ke mana ke arah kita? So siapa punya telefon ni? Eh, siapa punya telefon? Tercicir. Siapa punya telefon tercicir? Oh ni, excuse me. Kau ni nak cari telefon ke? Excuse me. Alright. Hey, are you looking for something? Well, found this. Give me it. Nah, ambil telefon kau. Ambil, silakan. Alright, so apa akibat dia aku tolong dia? Adakah aku tolong dia akan membantu aku nanti dalam pengembaraan aku ni? Sorry, I'm late. Funuyashi senpai, be careful next time. I'm going to tell the manager. I'm very sorry. I'll be careful. Being careful is not enough. Tell me you won't be late. Do you understand? Yes, sir. You also mess up some order, don't you? If you have any trouble with the order, there are some tutorial videos. Oh, kita baru kerja lah ni. Alright, and one more thing. Make sure to leave your phone in the locker. You better not be texting anyone during works. Yes, sir. Sure. Oh! Sekejap, dia pergi mana? Dia pergi mana? Ui, pergi mana? Pergi mana? Ha? Ui, hilang. What the heck? Dia hilang. Ui, balik dah ke simpai? Balik dah. Aku kena ni eh. Okay, so yang ni adalah kopi biasa. Okay. And then yang ni adalah latte. There you go. Ngasih bang. Lambat sikit, saya baru first time. Oh, awak nampak cantik hari ni. I have the stalker cases on the rise. Ini aku rasa tempat ni memang sus lah guys. Tempat ni memang sus. It's scary woman like me, you see. I have to be careful. Lagu tenang. All the guys are restoring me, so you be careful too. Wait, you don't have to worry as much as I do. I should watch out either way. Dark mocha chip cilapino. Mocha chip cappuccino. Mocha chip cappuccino. Mocha chip cappuccino. Cold cup. Alamak, salah pula. Cold cup. There we go. Coffee milk, blend ice, chocolate sauce, a cocoa powder. Coffee milk, chocolate sauce, cocoa powder, blended ice. Okay. Should be good for you. I believe so. Terima kasih banyak-banyak. Perfect order. Aku tak tahu nak kena ikut tuntutan. Oh, dia lepas tu ke? Oh, kak lepas tu ke? Ui, tiga. Apa sih? Yakuza ke apa? Yo, Yakuza ke apa? Kenta, a matcha cake. Stop pushing me. Salted caramel mocha dengan matcha cilapino. Alright. Sure, let's do that. Pumpkin cake. Right. Hot cocoa. Hot cocoa. Are you serious? Are there any money right now? Eh, pintu tutup sini. Okay. Oh, belanja. Shoki, anything is fine. White mocha. Any food? Just a drink. Okay, banyaknya order. American waffle. Waffle. Thanks, where are you, Taka? You hear that noise? Noise apa? Bunyi apa? Tak dengar apa? Ada bunyi?
Wait a minute. Ada bunyi dia kata. Apple pie. Banyaknya order kau. Aku tahu ada apple pie, itu je. Ya. Ni. Yap. Mesti dah ingat. Aci dia. Bapaklah banyak gila dia order. Okay, so kita buat ni dulu. Matcha chiffon cake. Alright. Okay. Matcha chiffon. There you go. Then tak apa, yang tu pumpkin cake. What the heck, pumpkin cake pula dah. Pumpkin cake, okay, pumpkin cake. Should be okay, should be okay, right? Should be okay. Nah, panas-panas ni. There you go. Is that done? Right, semua done eh? Done eh? Asal korang beratur? Padahal aku dah siap order tu. Asal semua beratur? I'm like, mana perempuan tadi hilang dah? Right, there you go. Darah. Ni bukan darah tu. Bukan darah kan. Siapalah tak tutup pintu ni. Okay. Close. Close. Ni yang buat risau eh. Ni yang buat risau ni guys. Sound dah tak ada. Ni yang buat risau eh. Ini aku risau kadang-kadang. Risau kadang-kadang. Risau kadang-kadang. Yeah. Aku tak nampak apa-apa yang suspicious pun. Macam mana lantai ni boleh berkarat? Ya. Yeah. Nice one. Wait. Okay. Kau nampak yang terkejut kan? Ya, yep, aku terkejut siap. Oh, this is kind of bad. Flashlight. Hello? Team? Team, fall back. Okay. Alright, this is something. Okay, this is water. Ada soy milk. Kat mana ni? Kenapa ada soy milk? Kenapa ada split milk? Oh, tertumpah. Alright, nampaknya aku kena scam. Okay, aku duk cari. Okay, dia kata spill milk. Rupanya spoil milk. Kenapa spoil milk dah rosak? Simpan balik dalam peti ais. Macam what the heck? Kan? Alright, tak apa. It's okay. Aku tengok YouTube je guys. Okay, settle. Malam. Alright, settle lah. Itu aku tengok YouTube je. Kau tahu tak, setengah jam weh. Alright. So, apa yang berlaku? Come on. Give me something good, okay? Aku maybe akan cut lah part yang aku order tu semua. So, memang aku, kau tengok muka aku dah frust dah ni. So, yeah, apa benda tu? Tandas? Apa benda tu? Take out trash and a bus table. Okay. Alright. So, aku tak tahu benda tu apa bus table tu, tapi I guess bunyi apa tu? Okay. Right, macam nak reboot. Bus table, apa maksud dia? Cuci ke apa? Okay, that's okay. Alright, yang tu semacam. Ya, kenapa tiba-tiba ada orang parking? Okay. Ya, aku macam nak pergi lepak kat luar tu, nak tengok apa benda yang berlaku kat situ. Aku akan tengok apa benda yang berlaku kat luar tu. Ni apa? Ada orang stalker dia. Ada orang stalker dia. Yo. Ada orang stalk dia weh. Oh. Sama ada orang stalk dia ataupun memang kat sini suspicious. Alright, settle. Hari kedua. Mati ni perempuan ni aku rasa. Bukan 11.27 malam, 27.11. Apparently ada orang stalk kita.
kita kena hati-hati. Aku rasa inilah dia apa benda yang berlaku kan kat sini kan, tempat ni. Yang ni still block lagi. Kalau kotak tu tak block, maknanya ada something lah. Hey! Astaghfirullahalazim. Whoa, what the heck? Baby. Oh my god. Oh, that scared me so much, weh. Oh my god. Makcik. Weh, semangat weh. Habis dah. Okay, tutup I guess. Sentiasa kena tutup, okay. Banyak kotor. One of these day, kamera ni mesti ada orang. One of these day. Tapi game ni panjang macam mana eh? Game ni panjang, aku pun tak tahu. How the heck do I do? Takak. Okay. Salji ke? Oh, yelah nak Christmas kan? Ya, kita kena perhatikan kau ada kelibat-kelibat yang macam suspicious, because things is different in this town. Yup, memang ada orang belakang tu. Dagak dah. Memang suspicious, aku dah agak. How the heck weh? Lepas tu pergi belakang tak ada orang. Aku cuak betul lah sini. Di belakang tak ada orang, confirm. True. Told you. Habislah. Balik dulu, balik. Lari. Okay, I'm scared. Ada surat. Creepy text. I know her best, maybe after your mother and father. I really be number one in time. She talked to me. She picked up my phone and went out her way to give to me. I know she... Lah, today is our anniversary. Acik dia. Ini yang kita tolong tu ke? I don't think we want to proceed this. Tidur lah kot. Nyorok dalam almari. Oh no. Yang mamat kita tolong tu ke? Oh, boleh naik bas lah. So ini probably jangan pergi ke tempat driver tu. Oh, sebab aku memang hari-hari pergi laluan ni. So hari ni aku naik bas. So aku tak pergi kat parking. So lelaki tu tak akan nampak. Dia tak akan ikut aku sebab hari ni aku naik bas. Dia ikut juga. Ke tak? Kenapa dia tengok aku? What? Jantung, kenapa bunyi jantung? Adakah aku pilih jalan yang betul? Siapa turun? Berdengungnya. Otak aku, naik balik boleh? Berhenti kat mana ni? Oh, this is bad. Apa ni? Cafe? Ni cafe. Aku lalu belakang hari ni. Okay. Okay, aku tak naik kereta ini ya. Tak naik kereta. Okay, next order. Dia tak pakai baju. Apa benda siap ni? Au pula ni. Mata merah, caramel, cappuccino. Call the police, alright? I'll go home, thank God. Aku cakap aku nak call police. Dah blah. Kau creepy siap. So at least aku call police. Prepare untuk apa yang akan berlaku nanti. Asal ada countdown. 3, 2, 1. Wait, what?
Latik, aku nak pergi mana ni? Aku terkunci. Bye-bye guys. Bye-bye dunia. What do I do? Ada flashlight ke? Oh, ada. Oh, Tuhan. Oh. Ya, yeah, should be jump scare lah tapi. 14-12. Mimpi ke apa tu? Suspicious were true. I'm glad you contact me. Oh, aku sempat telefon polis eh. Sebab aku, maybe ada kena-mengena dengan yang pakcik yang pengemis tu kot. You have people like me. I'll take a look around, see if you can find anything. Oh, so this is it. Oh, that's interesting. So, check kat belakang. Yeah, check. Clear the sign close. Okay. Ah! Sempat. So, what did I do? Weh, apa? Nak buat apa ni? Call polis. Nak buat apa? Do I run? Oh ya, aku tahu kenapa. Aku tahu. No, aku tak tahu nak buat apa sebenarnya. Aku tak tahu nak buat apa. Tangga? Kenapa dengan tangga? Dah, tangga dah. Oh, ada screwdriver. Okay. Alright, aku rasa aku tahu. Woo! Okay, this is intense. Tutup pintu. Cepat. Cepat. So, ada masa. What the heck, lamanya. What the heck? Cepatlah. Memang dia cari aku, dia cari aku. Ya Allah, lamanya. Dia langgar ke pintu tu? Sempat ke? Oh, cuaknya. Woo! Aku cuak sebenarnya guys. Kau tengok muka aku. Dahlah, penat gila main game ni. Lepas tu, yes, drive off. Okay. Alright, so private investigator tu mati. So aku gerak dulu. Langgar je. Ada kat belakang, dia dah masuk. Lambat. Kita lambat. Ada orang masuk dah kot. Maybe kita tak sepatutnya call. Ya tu. Habislah kita. So probably bad ending kot, aku rasa. Kalau dia ada banyak ending. Retry? Apparently guys. Okay, fine. Okay, kau datang sekali. Dia hujung dia ni macam menyeksakan aku sebenarnya. Aku kena ambil ni, and then aku kena ambil ni. And then aku kena ambil screwdriver. Dan I believe aku pergi belakang. Hey! Habis juga datang. Terkejut aku. Alright, so step dia simple je guys. Okay, pergi sini. Okay, close sign. Tak apa, aku. Okay, fine. Alright. Okay, fine. Ni 4 try eh. Maknanya hujung ni macam pelik sikit lah. Okay. So, lepas tu ambil tangga dalam ni. Lepas tu masuk dalam ni. Ambil lah apa-apa yang patut. Screwdriver ke apa ke. And then tangga letak sini. Naik atas tangga. Okay. Alright. Game ni memanglah ada banyak ending kan. So aku dapat ending yang teruk lah. Ambil ni. And then pusing sini. Dan lempar je mamat ni yang jump scare kita tadi. So paling je dia. Yup. Dan kita pun jadilah pembunuh juga. Well done. Terbaik. Bah. Besar gila batu tu. Mampus kau situ. Eh, apartment sebelah siap. Ada lagi sambungan stalker dia weh. Weh, what the heck? Aku yang dah habis lah. Aku dah bagi review dah. Mati jugalah dia ni. Mati ni van.
Ya. Geralu. Ada orang masuk apartment ni dah. Gigi. Up. Orang dah masuk rumah dia. Yap. Pelik. Dalam almari. There we go. Harap-harap ini je lah ending dia. Macam kalau ada ending lain aku tak sure lah. Ni orang lain pula ke? Muka macam sama je. Okay, memang macam itulah. Okay. Cool. There we go. Game yang bertajuk Late Night Shift. Apa nama shift? Aku lupa dah. Forgotten Shift. Apa tajuk game ni? Closing Shift. Aku rasa dia tak ada ending lain. Memang macam tu kot. Dia satu je ending kan. Kalaulah kita tak tolong Mamat tu bagi telefon awal-awal, apa agak-agak jadi? Aku takkan ulang balik. Aku dah puas hati. So story dia okey lah. Hujung-hujung macam aku cakap tadi, memang agak fail sikit. So kita tengok ada tak after credit. Hopefully adalah. Jom kita tengok. Kita tunggu. Okay, so tak ada credit scene. Itu saja video untuk kita hari ni. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe dan share kalau korang enjoy video ni. Kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Video ni akan jadi panjang. Aku tak tahu macam mana. Okay, assalamualaikum dan bye-bye.